Okay, Assalamualaikum semua. Bonjour à tous dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Akmal bin Syaril, pelajar tajaan GPA tahun keempat di Perancis. So, sekarang ni saya mengikuti pengajian di Universiti Teknologi Belfort Memelia atau dikenali sebagai UTBM. Jadi, dalam video ni saya akan cerita sedikit tentang experience belajar dekat UTBM dan juga tentang formation-formation yang ditawarkan kat universiti tu untuk student-student yang bakal memasuki UTBM pada tahun akan datang. Okay. So basically UTBM ni dia ada tiga kampus. Kampus yang pertama dekat Sevenon, kampus yang kedua dekat Belfort dan kampus yang ketiga di Montbéliard. Tapi generally tiga-tiga kampus ni dalam teritoir Belfort jugalah. So saya ni dekat kampus Sevenon sebab saya sedang ambil pengajian dalam Geni Mekanik Conception GMC. Untuk seat Belfort dekat situ student-student illiterate, and dekat Montbéliard untuk student-student yang ambil ergonomic design and mekanik. Okay, since saya student dekat kampus Sevenon dan ambil jurusan Geni Mekanik Conception, saya akan ceritakan tentang lebih lanjut pasal GMC je lah. Kalau korang berminat untuk tahu pasal kos elektrik, korang boleh tengok video yang ada dalam page YouTube ni juga. So secara amnya UTBM ni cara pembelajaran dia mungkin agak berlainan sedikit lah dengan universiti lain. Okay, so saya akan start macam cerita paku dia macam mana. Okay. So basically UTBM ni kita ada 6 semester untuk 3 tahun. Okay, so semester yang pertama kita akan belajar macam biasa, semester yang kedua pun akan belajar macam biasa, and then masuk semester ketiga kita akan pergi stage untuk 6 bulan. Semester keempat balik belajar macam biasa, kelima pun belajar, and keenam pergi stage sekali lagi. So total dalam 3 tahun tu kita akan buat stage total 1 tahun. So experience dia agak banyak lah kalau dari segi working experience tu. Dekat dekat UTBM ni kalau ikutkan kelas dia tak pack sangat pun. Tak pack sangat. Kalau compare dengan UT memang lain lah beza dia, sebab dia macam lagi chill sikit lah, lagi chill. So macam dalam satu minggu tu mungkin korang macam free juga lah. And for sure Khamis petang korang akan free lah. Sebab Khamis petang tu memang tak ada kelas unless korang ambil subjek bahasa. Okay, so dekat UTBM ni korang kena ambil 4 subjek asas, core subjek, satu subjek language and satu lagi subjek culture general. So yang 4 subjek asas tu memang dia akan spesifik dengan korang punya course lah. Kalau macam mecha, memang 4 subjek tu memang concern pasal mecha. And then satu subjek bahasa. Bahasa ni adalah variety of bahasa yang UTBM offer. Korang boleh tengok list dia nanti. And then kucuh general ni dia subjek yang macam general lah. Knowledge general dia ada. Music pun dia ada. Lukisan dia ada. Benda-benda yang selain kata apa, teknik lah. So macam agak chill lah, tapi still ada exam macam biasa. Okay, so setiap semester dia akan macam tu. Okay, dari segi exam pula, dekat UTBM ni dia tak guna apa ni, moyen. Dia guna grade. Tapi waktu, okay macam ni lah, dalam satu semester tu dia ada exam pertengahan, oh, dipanggil medium, dan juga final exam yang dipanggil fino. So setiap subjek ni depend juga. Tak semua subjek ada medium dengan fino. Ada certain subjek dia fino saja, tak ada medium. Ada certain subjek dia medium saja, tak ada fino, and ada certain subjek dua-dua ada. So benda tu memang depend dengan subjek-subjek dekat UTBM lah. And secondly dia guna grade. Tapi waktu korang ambil medium, waktu exam pertengahan tu, markah semua dalam moyen. Akan dapat moyen punya markah. Tapi bila masuk saja fino nanti, waktu final exam tu, result korang semua dalam grade.
tak ada langsung dalam moyen. And korang sendiri pun takkan tahu markah moyen korang unless kalau lecturer itu sendiri yang nak bagi tahu. Sebab result semua akan dihantar melalui email. Setiap subjek, satu subjek akan dapat satu email. So memang lepas je exam tu, macam final exam tu habis minggu ni, so minggu depan result akan keluar. And dalam masa 3 hari macam tu, setiap hari tu korang akan terima email bagi tahu result korang. So setiap result tu dapat dalam bentuk email separately. Okay, dari segi stage pula, basically setiap kali masuknya semester, macam kan tadi saya cakap, semester 3 kita akan pergi stage, semester 6 pun kita akan pergi stage. So bila masuk je semester 2, UTBM dia akan start hantar offer dekat student-student melalui email. So macam di banyak company yang partner dengan UTBM, so macam company-company ni akan diffuse dia punya offer ke UTBM, dan responsab kat UTBM tu akan diffuse pula announce-announce tu dekat student-student. So macam korang macam senang sikit lah, korang boleh terus apply lah. Once korang dapat je offer daripada UTBM, korang dah boleh start apply. Tapi itulah, sebab contohnya satu offer tu untuk satu batch kan, so macam competition jugalah. Tapi kalau ada luck tu memang who knows kan. So macam korang boleh try, and at the same time korang cari lah juga dekat luar-luar punya offer. And benda yang sama juga akan jadi untuk semester 6 punya stage. Bila masuk semester 5, korang akan dapat sekali lagi offer-offer dari UTBM. And UTBM ni pun kadang-kadang macam time-time dalam bulan 11 and bulan 3 macam tu, dia akan buat Congres Industrial lah. So bila Congres Industrial tu, dia akan panggil entreprise-entreprise datang untuk buat pameran dengan booth-booth lah. So waktu tu korang boleh pergi lah, try hantar application untuk stage. Kadang-kadang ada juga dia buat entretien terus. So macam UTBM ni memang try untuk tolong student untuk dapatkan stage lah. So macam bagus juga lah. So basically dekat UTBM ni korang ada chance juga untuk buat program exchange. Sebab UTBM ni banyak juga partner dia dekat dalam Europe, dekat United States, dekat Asian pun banyak paman. So korang boleh tengok nanti list-list partner dia, and korang boleh apply benda tu. Selalunya kalau nak apply tu kena apply awal lah, sebab banyak kandidat kan yang akan apply. So takut competition juga lah. Tapi korang kena make sure juga yang sponsor macam JPA, Campus France, Sphere, Mara bagi ke tak. Sebab bila nak apply ni memang UTBM akan tanya kita, especially budak-budak étranger lah, dia akan tanya kita Campus France bagi ke tak, Sphere bagi ke tak, JPA, Mara semua bagi ke tak. So once diorang bagi, barulah diorang UTBM bagi kita pergi étranger. Okay, dari segi advantage dengan disadvantage pula. Okay, advantage kalau dekat UTBM ni, advantage dia kita boleh pilih subjek. So, macam tadi saya cakap, dalam satu semester kita akan ada in total 6 subjek, 4 subjek teras, 1 subjek bahasa, 1 lagi kultur general. So semua subjek ni korang boleh pilih. Contohnya macam untuk subjek core kan, core subjek, dia adalah banyak choice dia. So korang boleh pilih 4, and then bahasa pun korang boleh pilih, and kultur J pun korang boleh pilih. Itu advantage lah. Maksudnya korang macam korang boleh tengok subjek mana yang korang nak ambil, korang boleh refer dekat senior-senior, tanya macam mana, senang ke susah ke subjek ni. Kalau susah tak payah ambil, ambil subjek lain. So macam better lah juga. So macam korang tak perlulah nak ambil subjek yang korang rasa korang tak boleh bawa, ataupun subjek tu macam korang tak minat ke, so korang tak payah ambil. Korang boleh ambil subjek lain. So macam bagus lah dia buat macam tu, supaya kita boleh score lah untuk subjek tu, dengan harapan lah kita score dengan subjek. Sebab kita ambil, maksudnya kita ada keyakinan untuk lepas lah subjek tu. Okay, so dari segi disadvantage pula, universiti ni dia tak ada rattrapage lah. So bila korang dapat result final, kalau dapat F tu memang F lah, tak ada langsung rattrapage. So agak sakit lah. So kalau kadang-kadang tu macam bila medium dah barai,
final memang kena score lah. Ada juga medium score tapi final pula barai. So kesimpulannya dua-dua kena score lah. Even macam medium kita tahu lah, macam kadang-kadang memang medium susah, final susah, tapi try to put effort lah kan. Sebab kita kita try je kan. Mana tahu kalau macam lecturer tengok, oh budak ni ada effort ni, so dia yang tolong kita. Sebab memang kita tak boleh tengok kertas final exam kita nanti. So semua markah tu depend dekat lecturer kan. So dia akan tengok cara jawab kita macam mana, kita punya attitude dalam kelas macam mana semua. So macam markah-markah yang dia akan bagi kita semua depend on benda-benda ni lah. So rasanya itu saja dari segi pembelajaran, suasana dekat UTBM tu. And sekarang ni dari segi bandar Belfort tu sendiri lah. Okay, saya macam saya dekat Sebenong, tapi saya duduk kat Belfort. Belfort dengan Sebenong ni jarak dia 7 km. And setiap hari saya naik bas ulang alik ke rumah, ke UTBM. And transport dia jangan risau, sebab memang ada bas yang akan lalu direct terus ke universiti tu. And transport dia pun tak mahal. Kalau macam student yang forfeit tarif etudiant untuk bas sebulan 11 euro je. So macam memang murah lah untuk student-student yang dekat situ. So korang, once korang duduk situ, korang pergi ya buat kad, dan setiap bulan bayar 11 euro je. Kat situ ada bicycle juga boleh sewa yang murah je, 1 minit 0.021 sen je. And ada kereta pun korang boleh sewa pakai kad bas tu. So nanti tu pandai-pandai korang discover nanti bila dah sampai Belfort. Dari segi kemudahan dekat situ, pamal lah. Situ banyak juga supermarket semua, nak beli barang-barang mentah. Grand Frère ada satu kedai ni jual sayur, nama dia Grand Frère. Kat situ ada cili, ada buah-buah, rambutan, manggis, mango apa semua. Memang korang boleh dapat kat situ, senang je. Kedai Asian store pun ada tapi kecil je, tapi ada lah juga. And apa lagi, kedai-kedai kebab banyak, sebab banyak orang Turki kat situ. So korang jangan risau, merata ada kedai kebab, masjid ada, apa semua. So senang juga lah nak dapat makanan halal kat situ. So dari segi makanan dan semua tak ada masalah. Oh lupa, dari segi sukan. Okay, kat UTBM ni diorang ada gymnasium semua untuk student-student buat aktiviti sukan. And kalau korang nak main sukan, korang kena askri dengan Biro de Sport. Setiap satu semester around 35 euro korang akan dapat jersey. And korang boleh main apa saja sukan yang ada dekat universiti tu. Korang kena tengok kreno-kreno dia, jadual-jadual dia, bila sukan ni, bila sukan tu. So korang boleh pergi mana-mana saja. Dan benda ni luazih, tak ada markah apa, just untuk have fun je. Okay, so far sampai tahun 2019 ni, Malaysian agak ramai kat situ. Makin lama makin ramai kat situ. Dah jadi macam perkampungan baru. So macam kalau korang pergi situ, rasanya macam tak ada masalah apa, sebab ramai Malaysian kat situ. So memang diorang akan tolong korang in case korang ada apa-apa masalah apa-apa. And yang paling bestnya, almost setiap bulan, or maybe 2 minggu sekali macam tu, korang boleh buat makan-makan. And kadang-kadang tu seminggu sekali main futsal ramai-ramai, tu paling best lah. So macam tak rugi pun kalau korang pergi Belfort, sebab Malaysian ramai. So macam apa, padu dia. So rasanya itu saja dari saya. If korang ada soalan apa-apa berkenaan dengan UTBM, especially GMC jenis mekanik Concepcion, korang boleh je tanya. Boleh contact through Facebook ke, through Instagram, number phone ke, email ke, boleh je. And untuk student-student yang betul-betul pilih UTBM ni, wish you all the best. And also untuk student-student yang lain yang pilih ekor lain pun, all the best juga. Dan kepada yang mana yang berjaya dapat UTBM ni, see you next year. Bye.